Bunda tengah setting setting kamera, jap saya buka lampu lah. Nampak? Nampak kan? Macam gelap. Eh, dah buka lah lampu. Entah. Mesti baju tidur, orang tidur pun tak mandi tu. Mana ada lah. Okay. Hai semua. Hello. Assalam bunda. Hello. Yang manis. Bunda yang manis. Saya pakai kelimata hari ni. Nak baca. Assalamualaikum bunda. Waalaikumsalam. Siapa tu? Nadira. Okay, hari ni nak bincang pasal apa? Hari ni boleh nak cerita pasal menopause. Menopause. Siapa yang dah menopause? Angkat tangan. Nana. Angkat apa? Angkat tangan? Angkat tak? Angkat tanya siapa yang dah menopause. Angkat tangan. Ah, angkat belum. Eh, bunda belum eh? Tak angkat tangan? Eh, saya belum lah, Nana. Saya seribu lah. Hari ni bunda pakai tudung memang macam Mak Haji sangat. Sebab nak cepat. Hari ni ada appointment. Sepatutnya kalau appointment lagi lawa-lawa kan. Saya pakai sarung je. Okay. Dah ramai belum, Nana? Dah. Nak dekat 200. Okay. Assalamualaikum semua follower yang sangat-sangat saya sayangi dekat IG, dekat FB. Facebook. So hari ni ada dua orang pari-pari saya yang pegangkan handphone. Nak juga ya. Okeylah. Kita mulakan dengan satu ya, iaitu apa itu menopause. Menopause ni ialah kalau kita tengok zaman saya muda dulu, saya berbeza dengan zaman sekarang. Kita banyak terdedah. Pintu tu tutup dan nak sebab tak tutup lah. Okay, zaman dulu orang terlalu tak kisah tentang haid, tak kisah tentang keputihan. Dan ramai orang masa awal zaman sebab senayu ialah mereka begitu anxious sangat untuk mengetatkan kita punya vagina supaya macam anak dara. Supaya lelaki sayang. Supaya lelaki tak cari lain. Okay. Tapi bila dah sampai satu tahap saya buat senayu tinggi, saya begitu eager untuk mengetahui tentang menopause dan juga hormon. Kenapa? Sebab bila umur 30 tahun, saya percaya saya sudah terlalu dekat dengan menopause. Dan saya mengkaji sangat-sangat kenapa perempuan menopause begitu tidak cantik dan macam mana untuk perempuan tu cantik yang semula jadi tanpa perlu menyuntik badannya menggunakan bahan-bahan berbahaya. Jadi masa awal buat sendayu dulu, masa tu umur saya dalam 38 tahun macam tu ya. Saya berkawan dengan salah seorang wanita yang mana dia agak berduit orangnya. Dia menceritakan dekat saya umur dia 40 lebih dan dia tak nak menopause, dia ambil suntikan daripada doktor. Dan saya tanya dia, apa dekat sikit, dia kata suara saya kurang tolong. Jelas. Dekat sikit. Okey, kenapa kena dekat sikitlah. Kalau dekat sikit badan saya macam gajah tak apa ya. Okey, sekejap dia sila. Dia suntik apa? Okey, dia suntik apa? Bila hai Puan Nurul Azimah, Puan I.N. Nazira Zakaria, clear ya? Okey. Begini, saya kena menjerit, saya tak benda bertenaga sebab pagi tadi dah menjerit dah. Hari-hari menjerit. Yelah, mam mesti tak marah. Orang bagi saya anak, suruh dijaga, buat benda tak elok, mama mesti tak marah. Itu tanggungjawab saya. Biar betul. Saya kena marah, biar saya marah dia, jangan Allah marah saya. Okey, balik cerita saya tadi. Apa saya cerita Nana? Suntik. Suntikan tu suntikan apa yang dia ambil? Suntikan dia ambil tu ialah supaya dia tak menepos awal. Sedangkan dia sudah menepos. Dia sudah menepos, dia nak keluar haid balik. Jadi apa yang saya tengok kesan dia, dia terlalu gemuk lepas tu. Lepas tu start daripada boleh gemuk ya, sedangkan doktor ubatan hospital mesti akan menjadikan wanita itu kalau boleh keluar haid mestilah bagus. Kemudian bila saya kata satu hari saya dah belajar herba, saya nak belajar tentang hormon pula. Puas cari doktor hormon, memang tak ada. Jadi bila saya belajar dengan doktor pakai hormon ni, walaupun ilmu saya memang sangat jauh lah dibezakan dengan dia ya, tapi bila saya belajar dengan hormon, rupanya hormon ni ia ada hormon sintetik. Hormon sintetik ni dia macam kita masuk, contoh macam ni. Ini rumah, ini pintu.
Ni rumah, dalam ni rumah ni pintu. Jadi bila masuk hormon sintetik, dia boleh masuk tapi dia tak boleh keluar. Yang tak boleh keluar tu yang berbahaya. Bahaya. Dia terkunci dekat dalam, maka berlakulah toksin dalam badan sintetik, kita dan boleh menjadikan kanser. Dia bukan hormon semula jadi. Dalam badan kita ni sebenarnya badan kita pun menghasilkan kolagen. Okey, tetapi kalau kita makan bahan makanan yang berunsurkan kolagen, maksudnya kolagen kita dia akan lagi tinggi. Sebab tu dalam urutan badan kita pun kita boleh merangsang supaya limpatik ni mengeluarkan sel-sel kolagen yang baru. Tetapi makanan yang mengandung kolagen sebenarnya dalam pemakanan kita tak banyak. Okey, tadi dekat IG saya ada cerita kan, makanan yang mengandung kolagen dalam badan kita sebenarnya tak banyak. Terlalu sedikit. Dulu kan famous kejap pasal rumpai laut. Betul. Ada tapi terlalu sedikit dia punya percentage-nya. Sebenarnya kolagen yang boleh dihasilkan daripada dua pemakanan, iaitu pertama sekali ialah daripada tulang kaki ayam dan satu lagi daripada tulang lembu. Dan cara memprosesnya juga ada cara, iaitu mengeluarkan lendir-lendirnya yang kita simpan, kita perap dalam peti ais. Lendirnya itu ialah kolagen dan itu yang kita boleh gunakan sebagai stok ayam untuk setiap masakan dan itulah yang menghasilkan kolagen. Tak bahaya ke? Tak bahaya. Sebab dia bukan lemak. Tak, kaki ayam kalau kita rebus dia akan keluar sejenis lendir. Lendir itu bukan lemak, Nana. Yang lemak ayam tu ialah botot ayam, buah ayam, kulit ayam, itu lemak ayam. Berbeza dengan kolagen. Kolagen ni dihasilkan daripada lendir. Dan apa yang saya buat dekat dalam kolagen wujud pinkish itu adalah daripada kulit ikan. Kulit ikan merah, red snapper, mahal tu. Okey, baik. Kita nak, tak nak lari topik, kita lebih fokus kepada menopause saja. Baik, HRT. Bagi orang ni zaman sekarang, orang wanita-wanita yang berkejaya tinggi tu, utama di US, ya, di barat, dan mengikut doktor saya, mereka menyuntik hormon testosteron kepada wanita-wanita yang berpangkat tinggi. Perdana Menteri mereka, ya, yang perempuan lah. Maksudnya menteri-menteri macam, tak kisahlah Menteri Pertahanan ke, apa orang-orang yang tinggi dia punya tahap education, maksudnya menggunakan otak banyak, mereka akan menyuntik hormon testosteron. Testosteron banyak pada lelaki, ya? Banyak pada lelaki. Tetapi hormon testosteron bila disuntik, tetap bermasalah sebab dia bukan yang semula jadi. Okey. Macam mana nak menjadikan hormon wanita itu tinggi? Ha, itu kita cerita nanti, ya. Kita cerita pasal menopause dulu. Nanti lari track. Saya terpaksa buat skrip. Skrip ni supaya saya tak lari track. Okey. Menopause ni sebenarnya ada tiga tahap, iaitu pramenopause, menopause ataupun pasca menopause. Apa itu pramenopause? Pramenopause ialah wanita yang di usianya daripada umur 40 tahun, walaupun dia datang haid, sebenarnya apa pramenopause tu sudah bermula. Iaitu 10 tahun daripada usia mereka akan menopause. Tapi dia boleh dilambatkan dan boleh diperbarui. Orang yang menjaga hormon sebenarnya, mereka, saya suka tengok Bunda Anna Kak Yati bila nak live sama-sama. Tolonglah live sama-sama. Puan Sikin Beng, apa? Mana? Itu lah Puan Sikin. Okey, baik. Sikin Beng. Saya kalau jumpa anak saya, karakter saya tak macam ni. Saya akan jadi macam budak mulai 16 tahun. Melinjam. Okey, baik. Tadi apa tadi Mama? Nana, saya cerita? Pramenopause. Okey, bila kita pandai menjaga hormon sebenarnya macam saya. Okey, maaf tangan, nampak tangan ni. Okey, baju ni baru buat, tangan ni besar, pakai sarung tangan tapi nampak siku cucuk. Start saya bagi serius. Okey, tadi Bonda cakap apa? Pramenopause. Okey, bila kita pandai menjaga hormon macam saya, saya pandai menjaga hormon, saya boleh melambatkan menopause saya sekurang-kurangnya 2 bulan setiap tahun. Maksudnya kalau umur saya 10 tahun daripada sekarang, 2 bulan setahun saya reserve usia penuaan saya 2 bulan. Maksudnya kalau 10 tahun, maksudnya saya dah jimat 2 tahun. Faham tak nak? Faham tak Bunda maksudkan? Faham tak apa faham Bunda maksudkan? Bunda cantik. Taklah. Okey. Okey, tadi saya harap anda faham. Kalau tak faham nanti boleh jimatkan 2 bulan sebab macam ni Nana. Kalau saya pandai menjaga pemakanan, saya bersenam, saya makan makanan yang sangat tinggi phytoestrogen. Okey, saya makan makanan yang boleh cut masalah cyst, masalah fibroid. Masalah cyst, fibroid, cancer boleh kita halang sebenarnya. Tapi tak semua orang tahu. Dan saya bila live dekat FB boleh cerita panjang, tapi saya pun tak banyak masa. Selalu Nana dengan Su paksa saya, dia kata Bonda buatlah live, dia kata selalu saya tak banyak masa. Betul. Jadi kalau saya tak faham yang okay. Pasal 2 bulan dapat dijimatkan tadi. Okey, tak faham dijimatkan. Baik. Dijimatkan tu begini.
kalau kita makan Royal Bee, okay, saya makan Kopi Ratu, saya makan Kobis, maksudnya saya tahu menjaga hormon saya. Saya dah makan suplemen yang yang bagus untuk menjaga hormon saya. Nanti bila saya dah menopause, sepatutnya katakanlah Allah kata, Rosita, kamu akan menopause umur kamu 50 tahun. Okay. Tetapi disebabkan saya menjaga awal hormon saya pada muda, saya makan Defolia semua tu, jadi saya lambat menopause saya. Walaupun saya dah menopause sekalipun, putus haid, tapi dalam saya still ada hormon estrogen sangat banyak. Sebab saya dah simpan daripada muda. Okay, maksudnya apa tulisan tak faham ni? Tunggan tu orang luar negara. Oh, luar negara. Okay. Baik. Maksudnya, bila umur saya 50 tahun, saya sepatutnya Allah kata, Rosita, kamu dah menepos 50 tahun. Kalau kamu tak jaga kesihatan. Tapi disebabkan saya dah jaga daripada awal, tahun 40 saya dah jaga. 40 tu maksudnya saya dah simpan 2 bulan. 2 bulan setiap saham. Tahun. Saham saya dah simpan 2 bulan. Maksudnya penuaan saya tu saya dah simpan 2 bulan. Jadi nanti kalau umur saya 50 tahun, 40 2 bulan, 41 2 bulan. So kiralah daraplah. Kalau 10 tahun maksudnya saya dah ada 2 tahun. Betul. Maksudnya saya dah reserve dalam badan saya 2 tahun hormon tu. Okey. Dah faham. Okey, Ummu Zarif, maksudnya kena jaga estrogen lebih awal, betul. Baik. Tadi saya cakap pasal apa nama? Orang barat, okay, kanser, orang-orang barat memang dia menyuntik hormon testosterone. Tetapi doktor yang mengajar saya ni, dia kata sangat tidak bagus. Sebab itu adalah konsep apa, sintetik. Hormon replacement terapi. Bukan semula jadi. Hormon semula jadi sebenarnya kita boleh rangsang melalui sifat kita, pembuat, cara kita buat badan kita. Cara buat badan kita macam mana? Lifestyle kita. Dan kita jangan terlampau, kita kena buang toksin dalam badan. Pemakanan. Dan benda tu terlalu complicated untuk anda pelajari dalam masa yang singkat. Pada saya lah, sebab saya pun belajar kan, saya tanya doktor, saya tak faham. Gitulah saya banyak soal. Baik. Saya ringkaskan saja untuk pengetahuan umum. Okey. Bila pramenopause ni, bila umur 40 tahun, kita punya haid dah mula tunggal langgar. Maksudnya sikit, keinginan seks kita tak ada. Lepas tu bila kita having sex, lubricant cecair tak ada. Itu dah tunjuk simptom awal. Kemudian kita punya rambut gugur, hot flashes awal. Kenapa katanya saya rasa kering, tangan saya mudah sejuk, tangan saya susah nak tidur malam. Okey. Lagi satu tanda-tanda awal menepos, kita boleh tengok bila kita tidur, bunyi zaman muda, cuba kita imaginasikan follower semua. Masa kita tidur, kalau anak muda sedapnya mengorok, lena habis, landing lah. Tapi bila kita dah berusia 30 tak, masuk 40 kita bila bunyi sikit je, kita dah terjaga. Lepas tu nak tidur balik susah. Itu tanda-tanda menopause. Kita nak ke arah menopause. Transisi, okay. Menopause. Transisi menopause, ya. Baik. Tanda-tanda tidur. Rambut. Rambut kita sangat mudah gugur dan susah untuk tumbuh balik. Dan rambut kita yang halus tak akan jadi kasar. Okey. Lepas tu penglihatan kita, sendi kita mudah sakit. Itu adalah tanda-tanda menopause. Baik. Bila kita pramenopause ni, terjadinya perubahan fizikal. Iaitu badan kita akan mudah menggemuk, perut kita membuncit. Dan terutamanya, bila hormon progesterone dengan estrogen tu dia tidak seimbang, apa dia? Bila kita nak tahu kita hormon estrogen tinggi, macam mana? Pertama sekali, orang hormon estrogen tinggi ialah pipi dia macam saya. Banyak. Lagi lengan besar. Lagi, minta maaf nak cakap ya, perempuan semua. Walaupun tak sopan tapi kena cakap. Breast dia besar. Ataupun lengan dia besar. Itu hormon hormon tinggi. Hormon estrogen tinggi memang mencantikkan, gebu kulitnya kan, feminine. Okey, tapi dia kena balance dengan hormon estrogen. Adakah anda bosan? Lepas tu jenis yang suka bergaya, nak cantik, tu maksudnya itu, orang yang suka bergaya, kita kena rangsang. Kita bila, maksudnya kita kena rangsang hormon kita. Maksudnya kita ni tak boleh, bila kita berusia, terutama golongan muslimah, ya, muslimah yang bertudung aurat, mereka ni kebanyakannya, sebab saya asalnya orang yang seksi masa muda, dan bila bergaul dengan muslimah yang sopan-sopan ni, saya cuba menukar sedikit cara mereka berfikir. Okey, maksudnya kadang-kadang ya, bila bertudung labu, mereka kata kenapa nak bermakeup lagi, kita dah nak mati. Sebenarnya itu tak boleh.
memang kita kena ingat kita akan mati. Tapi kalau kita tak rangsang kita punya emosi untuk berhias diri, untuk menjaga diri, kita tidak akan menghasilkan hormon oksitosin. Hormon oksitosin ni dengan hormon melatonin, mereka ni maksudnya berinteraksi each other. Bila mereka berinteraksi antara hormon ni, dia akan merangsang hormon estrogen, subhanallah, hormon-hormon sehat supaya kita tak sakit. Okey, tadi hormon ya. Bila dah berlakunya perubahan fizikal, haid kita akan total berhenti rata-ratanya berumur 47, 48, 51. Itu adalah normal sebenarnya. Menopause pada umur 50 tahun, 40 lebih itu kira macam tak shock lah kan. Tapi kalau umur 51, 50 haid terhenti itu normal. Dan haidnya daripada warna pekat dia akan jadi cair. Dan kadang-kadang dia keluar sangat-sangat banyak. Dan kita akan tengok perempuan bila semakin berusia apa dia, gusinya sudah tidak mampu untuk menampung gigi lagi. Maksudnya gusinya akan jarang. Wanita yang hormonnya tinggi, kalsium, hormon yang tinggi akan menyebabkan kalsium dan tulangnya, staminanya sangat kuat. Jadi kalau kita sudah berusia, kita ada penyakit saraf, kita ada penyakit kencing manis, dia akan merenggangkan gigi dan gusi kita. Okay. So boleh terpaksa tunjuk gigi, sebab gigi yang rapat, yang tidak renggang, menunjukkan kita punya hormon dan kalsium kita sangat bagus. Okey, apa itu menopause? Menopause menandakan hormon haid kita sudah stop, dah tak ada keluar lagi. Okey, wanita yang tidak datang haid selama 1 tahun itu dah dikira mereka sudah menopause. Tetapi kalau kita boleh memperbaiki, kita makan lagi makan yang sihat, dia akan keluar lagi haid. Sebab tu bonda pernah cakap kan, kalau makan royal bee, kita makan maju luha, makan yang melibatkan saraf, contohnya mustanir ataupun kopi ratu, semua tu adalah makanan sihat di dalamnya. Kadang-kadang percentage untuk datang haid sangat banyak. Itu yang saya terima respon daripada follower saya. Baik, apa itu pasca menopause? Pasca menopause ialah orang yang sudah menopause betul tetapi badannya sudah boleh menyesuaikan fizik dan psikologisnya dengan perubahan-perubahan hormon sewaktu berlakunya tempoh menopause tadi. Mungkin berbeda pelik tapi anda cuba fahamkan. Contoh beginilah. Katakan saya dah menopause. Saya dah menopause 3 tahun. Dalam tempoh 3 tahun tu saya rasa panas sangat. Saya rasa sejuk sangat badan. Itulah simptom orang menopause. Dan dia tak nak langsung dekat suami. Dekat suami pun benci. Dan dia takut sangat kalau suaminya nak melakukan hubungan seks. Itulah simptom orang yang menopause. Dan dia berasa sangat kering. Jadi ketakutan kepada seks tadi, kering tadi menjadikan bermasalah. Bila makan Royal V, alhamdulillah mereka boleh dapat air balik bila having seks. Okey, baik. Apa itu pasca menopause? Pasca menopause tu ialah bila kita dah kering, datang haid tu, kita ada macam hot flashes, benda tu akan berkurangan-berkurangan sebab badan sudah boleh menyesuaikan diri dengan ketiadaan hormon estrogen dengan progesteron. Boleh faham tak? Tak baiknya bahasa dia orang tu. Weblena, Sifu Beach. Kenapa nak mencarut? Takpelah dia orang luar negara. If she speak English, she should tell us. I can speak English but just a little bit. Sorry. Nanti Anas. Ajim ada. Panggil Ajim mana? Ajim dekat awal tadi dia kata. Ajim sangat pandai cakap English. Sekejap. 106. Okay, gejala-gejala menopause. Gejala-gejala menopause ni disebabkan oleh kekurangan hormon estrogen dengan... Hello? Suruh Ajim naik sekarang? Sekarang juga. Okay. Gejala-gejala menopause. Gejala-gejala menopause. Okay. Okay. I try speak English. My son will speak English. Wait for the while. Okay, Nana. Yeah. Nana. Gejala-gejala menopause ini disebabkan oleh ovari kita sudah mengeluarkan kurang telur. Okay. Sebenarnya wanita yang mengandung, wanita yang kahwin awal, wanita yang menyusukan bayi, mereka itu adalah golongan manusia yang akan awet muda. Sebab wanita yang mengandung, dia telah menyimpan, menjimatkan telurnya setiap bulan 1 biji. Okey. Proses ovulasi tu kan? Ya, betul. Alamak, bateri saya nak habis. Alamak. 30 second. 30 second. Alamak. Kalau saya tak boleh sambung go live, nanti saya akan tukar handphone lainnya. Anda nanti kita sambung lagi, tau. Okey, saya akan cari handphone sebentar lagi. Tunggu, kalau dah mati tu, saya tunggu Ajim naik untuk pakai iPhone. Okey. Memang ovari mengeluarkan kita punya